Abang Lobster sekeluarga ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Okey, saya nak mengucapkan selamat Hari Raya kepada seluruh pengunjung-pengunjung nasi lemak Lobster JB. Tak kiralah yang berada di Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, Thailand. Okey, seluruh Asia yang sentiasa support restoran nasi lemak Lobster JB. Macam biasa, saiz mega, mega matuh, rahmat mega. Mega apa saya tak sebut, kasih komen. Okey, so saya nak sampaikan ucapan saya raya ini kepada semua yang nampak video-video saya, dan semoga perjalanan pergi dan balik kampung berada dalam keadaan selamat dan diredai oleh Allah SWT bersama keluarga-keluarga tercinta. Okey, Kak Lobster ada tak ucapan selamat Hari Raya? Okey, Assalamualaikum. Selamat Hari Raya. Maaf zahir batin. Dari kami Nasi Lemak Lobster JB, dari keluarga kami semua. Terima kasih banyak saya menyokong dan datang support kami di Nasi Lemak Lobster JB. Terima kasih. Okey, dan kita nak minta ucapan kepada anak lobster yang sulung. Okay. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Jangan lupa bagi duit raya. Terima kasih. Ini dia yang jaga kaunter. Dan ini dia yang nombor 2. Sampaikan selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya kepada semua supporter-supporter Abang Lobster. Teruskanlah support Abang Lobster ya. Terima kasih. Terima kasih. Dan kita ada anak lobster yang small. Cakap selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Dia malu depan kamera. Okay guys. So saya nak ucapkan lagi sekali jutaan terima kasih kepada semua pengunjung yang hadir support ke nasi lemak Lobster JB dekat City Tropika. Okay guys. So ramai-ramai tolong komen dekat ruang komen saya ni, selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Jumpa lagi Abang Lobster. Alaska King Crab besar-besar sambal mak-mak. Abang Lobster.